حول ولا قوة إلا به لا حول ولا قوة إلا Love السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد رب يسر ولا تعسر بتم بالخير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل الأنقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا منجا من الله إلا إليه أما بعد Sidang penonton sidang jemaah yang muliakan Allah Subhanahu wa taala. Para ejen-ejen ejen kebenaran, pejuang-pejuang kebenaran muslimin dan muslimat hadirin dan hadirat. Para tetamu-tetamu Allah yang dijemput untuk hadir bersama-sama dalam kuliah pengajian online ini dalam majlis ilmu secara maya ataupun atas talian. Mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang benar-benar bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Suma alhamdulillah ala kulli nikmah. Pertama mula dan selama-lamanya merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah azza wa Jalla. Lagi sekali kita dipertemukan lagi, diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu ta'ala untuk terus bersama-sama dalam majlis ilmu kita ini dalam pengajian Lisanul Haq, ini kalam-kalam kebenaran dengan nikmat yang cukup besar ni tuan-tuan. Ini adalah satu kebaikan yang sangat besar nilainya may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin Barang siapa yang Allah nak berikan dia kebaikan, yufakihu wahfidin. Maka Allah akan berikan dia kefahaman di dalam agama. Jadi Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Ta'ala dengan benar-benar syukur. Puji-pujian atas Allah SWT atas kesempurnaannya. Memilih kita untuk duduk dalam majlis ilmu ini. Di atas segala kekurangan kita yang ada, tak ada apa-apa pun kelebihan. Allah lebihkan diri kita ni Allah lebihkan dengan kesempurnaan Allah Taala itu Allah sempurnakan kita ini untuk berada dalam majlis yang begitu sempurna majlis zikrullah tuan-tuan automatik -tuan. -tuan. perbetulkan niat automatik bila kita niat untuk berada dalam majlis zikrullah mudah-mudahan dia jadi sebagai salah satu daripada taman-taman syurga radah min radhi jannah. jadi mari perbetulkan niat kita persiapkan diri kita untuk terus berada dalam majlis ilmu sehingga habis rancangan insya-Allah perbetulkan niat dan jaga adab sebagai penuntut ilmu ia ini tanya apa yang perlu saja, jangan tanya luar daripada perbincangan kita sehingga mengganggu daripada apa yang sepatutnya yang kita nak bahaskan. Fokus sepanjang tempoh kurang lebih satu jam ini insyaAllah. Mudah-mudahan kita mendapat fadilat daripada majlis ilmu ini. Apa dia? Kefahaman. Kefahaman ini yang tidak akan boleh dapat pada sesiapa pun melainkan hanya daripada Allah SWT dengan kesungguhan yang kita berikan. Jadi Alhamdulillah terima kasih yang dah bersiaran pada malam ini. Terima kasih yang terus setia. Alhamdulillah Syabah dan Tania. Saya lihat nama nampak banyak nama-nama baru tu. Saya kira ramai juga yang baru mengikuti pengajian ni. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang dalam pengajian Lisanul Haq, kalam-kalam kebenaran ni. Kita dah pun berbahas dalam topik Lisanul Haq ini panjang lebar. Sebelumnya kita bahas tentang hakikat kehidupan pun panjang lebar. Mudah-mudahan banyak yang kita dah bincangkan ni memberikan kefahaman kepada kita kita ni mencari ataupun memperjuangkan kebenaran. Apa itu kebenaran? Yang ini menegakkan kalimatullah, kalimatul hak di dalam kehidupan kita. Banyak majlis ilmu ada hari ini, semua membicarakan kalang kebenaran. Tapi dalam pengajian kita pada malam ini dan seterusnya apa yang saya bawa adalah untuk menterjemahkan dalam kehidupan. Kita pergi, orang Jawa kata deep insight atau personalization dalam kehidupan individu. Sebab itu banyak kita berbicara soal diri kita. Aa, dia tak ada cerita nak letak pada orang lain tidak. Kita nak tengok pada diri kita ni tuan-tuan. Khair alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Khair mari kita teruskan pengajian kita pada malam ini. Mari kita sama-sama mulakan dengan ummul kitab al-Fatihah. <tuh> Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آه. <assessment> آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسوق السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله Bismillahirrahmanirrahim. Masha Allah la yatibi bil hasanati illa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masha Allah la haula wala quwwata illa billahil al-nazim amma ba'du. Alhamdulillah sidang jemaah mulia ka Allah Subhanahu ta'ala. Sebelum kita meneruskan pengajian kita masih lagi membincangkan tajuk pembuktian cinta Allah. Kali ini kita nak mendalami masih lagi tajuk pembuktian. Yang ini yakni pembuktian cinta Allah ni maksudnya apa yang kita nak buktikan dari sudut kita Allah Ta'ala dah buktikan dengan cintanya ini menjadikan kita hambanya itu satu cinta. Cinta Allah SWT. Kemudian Allah SWT menyatakan dengan sifatnya maha pengampun, maha pemurah lagi maha mengasihani. Yang menerima hamba-hambanya itu sekiranya dalam pelbagai bentuk, pelbagai cara, pelbagai keadaan. Datang kepada Allah SWT dengan sepenuh-penuhnya. Yang ini nak menjadi hambanya tak ampun, taubat kepada Allah SWT. Tubuh ila Allah. Wasari'u ila mafirah. Itu tanda pembuktian Allah menyatakan cintanya. Tinggal lagi kita ni. Apakah pembuktian yang kita nak zahirkan? Semalam kita dah sentuh, kemarin kita sentuh tentang antara tandanya itu yang paling besar yang kita nak buktikan adalah adalah hadis yang panjang kita baca daripada Aisyah radhiyallahu anha ini, nak jumpa Allah. datang satu sifat dalam diri kita ini nak jumpa Allah. Dan kita ni tuan-tuan sedang jemaah mula ke Allah Ta'ala. Mau tidak mahu, suka tidak suka. Bagaimanapun kondisi hidup kita ini. Bagaimanapun latar belakang kita ini. Sekiranya ada cinta dalam hati ini. Sudah pasti kita nak kembali bertemu dengan Allah SWT. Sudah pasti tuan-tuan. Mana mungkin kita tak nak jumpa Allah. Sedangkan Allah pencipta kita. Allah bagi kita seluruh perkara yang kita nak hari ini. Mana mungkin kita tak nak jumpa Allah. Ini satu perkara yang mana kalau kita tak nak jumpa Allah bermaksud kita berpaling daripada Allah SWT. Dan Allah kata apa? Allah pun tak ingin nak jumpa kita. Atau ah, Allah benci nak jumpa orang yang benci untuk kembali jumpa Allah. Sedang jemaah mula ke Allah Ta'ala. Apabila dalam diri kita ini ada satu keinginan yang kuat untuk jumpa Allah. Ustaz macam mana ada nak datang keinginan yang kuat untuk jumpa Allah? Sebab tu kita kena faham. Sebab semalam ini, bagi kita ulang kaji sikit. Eh. Kita dah sentuh bagaimana keadaan hati ni, penstruktur hati, jiwa kita tuan Ingat, komponen utama dalam kehidupan ini dan dalam semua perkara, itu adalah jiwa. Itu komponen utama, jiwa. Allah inna fi jasadi mutrah fa'idha solhat, solhat jasada fasadat, fasadat jasada kulu, Allah wahya qalbi. Nabi kata, mafumadis, dalam diri anak Adam itu ada seketul daging dan di kita ni tuan-tuan ada seketul daging kalau daging ni baik baiklah semuanya kalau buruk buruklah semuanya ala wahya qalbi betapa pentingnya hati ini tuan-tuan sehingga dia menjadi penentu kepada keadaan kita semuanya semua dan ini kita dah lihat bagaimana kesan ataupun iktibar-iktibarnya Allah telah rakamkan dalam peristiwa-peristiwa yang mana hamba-hambanya ataupun makhluk-makhluknya yang gagal akhirnya apabila dia gagal menguruskan jiwa dia. Tuan-tuan sedang jemaah mulia ke Allah SWT. Kita kena faham. Dalam amalan, kau dalam beramal itu niat. Kunci ataupun teras ataupun tunjang bagi amalan itu niat. Kata Nabi SAW, Inna amalu bin niat wa inna likulli imri ma nawa. Kau dia adalah niat. Khair. Maknanya seluruh amalan ini yang nak dikira amalan itu diterima atau tidak, dapat atau tidak, timbal balik atau tidak, itu niat Nabi kata. Kamu akan dapat apa yang kamu niat. Sudah pasti bila kita niat yang baik, maka perbuatan pada amalan itu turut akan jadi baik. Kita niat nak rida Allah. Mana mungkin kita solat main-main. Contoh. Kita niat hidup kita ni untuk Allah. Mana mungkin hidup kita ni di, diperlakukan sesuka semahunya, sesuka hati kita. Mana mungkin tuan-tuan. Jadi niat menjadi aspek utama. Dalam syarah hadith 40 Arba'in, hadith 40. Bagaimana tajuk perbahasan niat ni nombor satu. Depan kali dan panjang syarahannya. Maknanya Tuan-tuan, saya dah Allah Ta'ala dan saya sendiri seringkali diingatkan suatu ketika dahulu uh, Tuan Guru saya, iaitu Ustaz Al-Bustama Abu Latif antara penjetuh pelopor yang mendidik saya dari awal dan peringkat awal tu dia dah mula didik ni apa? Perbetulkan niat Betapa besarnya nilai niat ini dia akan penentu, dia akan jadi dorongan dia akan membuatkan kita sama ada nak teruskan atau tidak Berbalik kepada niat kita, dan niat itu dalamnya itu adalah berbentuk tujuan. Baik maknanya di sini. Sila mewujudkan Allah Taala. Hati ini memegang amalan yang memegang, yang berbentuk yang dinamakan tadi niat. Rukun kolbi kalau dalam solat. Rukun kolbi niat. Jadi dalam kehidupan juga yang memegang kehidupan tu niat. Baik. Jadi maknanya sekarang. Sekiranya amalan kita ni. Duk banyak buat Akhirnya niat kita terpesong Terpesonglah seluruh amalan kita Jadi maknanya kalau kita lihat Nak kaitkan dengan pembuktian cinta ni Dari mana nak mula ni tuan? Tidak. Dari niat ataupun dari keadaan hatimu Maka sebab itu kita tekankan tentang hati ni Bertubi-tubi tuan-tuan Kita akan lihat apa yang menghalang hati Untuk dibangunkan dengan keadaan asalnya ataupun spek utama hati yang telah digaris pandukan oleh ulama. Yang ini apa? Tiga perkara. Yang ini bangunkan rasa takut, bangunkan rasa harap, bangunkan rasa cinta. Mahabbah. Ha, sebab tu kita nak bahas tentang rasa cinta ni. Nampak? Jadi maknanya dalam semua aspek tuan-tuan kecintaan ini yang sibuk kita cerita tentang cinta ni, dia mesti bermula dengan takut dan harap kepada Allah. Tiada erti cinta kalau dua sifat ini tak ada. Mari kita ulang kaji balik. Struktur hati kita. Tidak ada nilai cinta ataupun jangan sebut tentang cinta sekiranya tiada pajana dua keadaan ini. Apa dia? Rasa takut, rasa harap pada Allah. Kalau kita cerita tentang cinta tapi rasa takut itu ada pada manusia. Contoh cinta pada isteri. Takutnya takut kehilangan isteri. Takut isteri. Takut ah takut takut. Ah, banyaklah ketakutan dia. Takut isteri mengajuk. Takut isteri ah dia punya cinta tu menyebabkan perbahasan banyak kat isteri. Oh, cintanya aku dengan dia ni. Kalau kita tak penuhi permintaan dia, sekarang, okey. Lagi, lagi. Manusia lagi. Cinta lagi, manusia lagi. Maka kalau itu perbincangannya, itu bukan cinta. Itu perasaan sahaja. Yang mana perasaan itu dinamakan nafsu. Yang boleh dipanggil duplicate ataupun dia boleh menipu kita. Kita anggap itu cinta. Kita sangka itu cinta. Sedangkan itu bukan cinta. Sebab cinta tidak terikat dengan makhluk. Sebab cinta bukan sifat makhluk. Cinta sifat khalik. Ulang lain sekali. Cinta bukan sifat makhluk. Cinta sifat khalik. Jadi cinta ada sebelum ada makhluk. Cinta itu sifat rasa. Patutnya Jadi apabila kita tidak ada rasa takut kepada Allah, macam mana nak rasa takut ni Ustaz? Kenal pun tidak? Dalam satu keadaan saya tanya kan dalam program tuan-tuan, jangan program remaja lah ni. Satu ketika tu saya tanya, macam mana nak takut Allah? Ah ha, pertama, subjek pertama tuan-tuan, nak takut Allah macam mana? Oh, budak-budak ni penin Okey, pergi tanya mak ayah, tanya mak macam mana nak takut Allah mak. Mak dah pening soalan anak dia. Nak takut Allah, mak tak tahu satu dia mak takut. Apa dia? Takut ayah aku kamu kahwin lagi. Ha itu dia takut. ah, tanya pula dengan suami. Ya, ya macam nak takut Allah. Takut Allah. Ayah takut nak kahwin lagi. Ha itu je. Ayah takut betul mak kamu marah. Oh, cukup takut. Maknanya perbincangan nak takut Allah ni satu benda yang macam mana nak takut Allah tuan-tuan? Ah -tuan? ha, tu dia. Jadi kita hari ini sukar untuk membina rasa takut itu. Takut-takut, takut itu tak ada. Yang ada takut pada makhluk. Takut bersifat khafi, takut tersembunyi, ya. Bila sebut takut pada hati, itu takut khafi, takut yang tersembunyi. Faham? Bukan kita berbicara soal takut jasadi. Takut kepada kerosakan, luka ke mati langkah kita, terjun bangunan. Itu takut jasadi. Itu alami. Itu memang Allah jadikan. Uh, takut yang bersifat syari, i. syariat, syarak. Ini takut yang, di, di, yang ada dalam hati ini yang bila sebut dia takut Allah, dia pening. Macam mana nak takut Allah? Ah, Dia tak boleh nak dapat. Jadi macam mana? Macam mana nak cerita tentang takutlah Allah? Senangkan dalam hati dia ada ketakutan pada makhluk. Sebab itu tidak boleh lagi cerita tentang cinta kalau masalah takut tak selesai. Boleh faham tuan-tuan? Macam mana nak cerita tentang cinta, mencintai isteri, mencintai Rasulullah sekalipun kalau dalam hati kita tidak boleh ada merasai tak ada lagi. Macam mana nak takut? Wallahi tuan-tuan. ini dalam perbezaan apa ni? Special Allah Taala ni izinkan kita mengaji ni kita kita akan renung diri sendiri ini. Kita akan boleh tanya direct muhasabah di soalan-soalan yang Allah ilhamkan berdasarkan pengajian uh, soft ni tuan-tuan. Adalah betul-betul kita akan tanya diri kita, betul kita takut Allah ni? Kalau kita takut Allah tuan-tuan, sudah pasti jujur menjadi tunjang kehidupan. Apa makna jujur? Jujur ni tuan-tuan bukan kata tipu orang je. Sekarang ni kita nampak jujur ni jangan tipu orang. Ia yes, itu, satu bab. Tapi percaya atau tidak, pernah tak kita fikir kita berapa kali tipu Allah? Berapa banyak kali kita tipu Allah? Ini soalan-soalan yang kena tanya. Kita tipu Allah Ta'ala. Kita kata, Kul inna salati wa nusuki wa, wa mamati lillahi rabbil alamin. Kul inna salati wa nusuki wa, wa mamati lillahi rabbil alamin. Bersumpah dengan Allah Surah Ali Imran. Kita baca tuan-tuan. Kita alastu birabbikum qalu bala syahidna. Betul aku Tuhan kamu kita pun jawab alas bi rabbikum qalu balashahiduna mari mari datang kat dunia ni kita bohong tuan-tuan ada hadis tuan-tuan bagaimana tiga golongan yang mana Allah kata kazabta pembohong kamu beramal bukan kerana aku kamu kahwin bukan kerana aku kamu berniaga bukan kerana aku kamu hidup bukan untuk aku kamu hidup untuk hidup sebab nak sebuah hidup kamu. Kamu kahwin sebab kamu nak berpasangan, nak dibelai-belai sehingga melayang semuanya. Kamu berniaga sebab kamu nak selamatkan dunia kamu. Tuan-tuan, Allah tahu hati kita. Sebab tu hidup kita penuh dengan ketakutan yang tak berpenghujung tuan-tuan. Allah tahu hati kita. Kita sibuk marah orang bohong kita. Tapi kita bohong Allah bertubi-tubi kita bohong. Kita kata kita nak hidup untuk Allah. Tiba-tiba Allah buat satu arahan. Allah bagi satu suruhan. Kita berkira-kira nak melaksanakan. Sebagai contoh, masa kita tuan-tuan. Masa kita ni berkira-kira untuk ingat Allah. Yang dikira ingat harta. Yang dikira ingat masalah. Yang dikira ingat semua perkara benda yang ada. Tapi berkira-kira nak ingat Allah. Ha, ah, cukup lah kot. Eh, tak bolehlah ingat Allah. Allah je dengan banyak lagi tak selesai ni. Nampak tu tuan-tuan? Malah kita tak cari jalan macam mana nak ingat Allah setiap masa. Kita anggap, kita anggap, kita sangka, ah, tak apa, kita ingat Allah ni hmm, ah, benda mudah. Tuan, tuan Kita kita anggap ingat Allah tu benda mudah. Sedangkan Nabi doa, tuan-tuan, Allahumma ini ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Allah minta kita ni sentiasa ingat dia. Punya susahnya nak ingat Allah tuan-tuan. Barang atau kerja amalan yang paling susah adalah nak ingat Allah. Sebab apa paling susah nak ingat Allah? Sebab paling mudah lupa Allah. Nak ingat Allah ni paling susah bukan sebab susah kena kena apa terkeluar biji mata ke terkeluar ke bukan sebab dia paling senang untuk lupa. Macam mana nak senang lupa Allah? Semudah kita lupa nafas kita tuan-tuan. Berapa ramai lupa dia bernafas? Bagi tahu Berapa ramai yang dia kata, hmm, susahlah hidup ni. Susah payahlah hidup ni. Tarik nafas. Lepas, eh, senang pula tarik nafas. Dah tu, siapa yang bagi kamu nafas? Siapa yang bantu kamu bernafas? Allah. Allah, Ustaz. Dah tu, kenapa duk kamu duk ulang susah, susah, susah. Kenapa kamu tak minta Allah mudahkan? Tak kenal. Nampak? Berapa kali kita minta pada Allah. Ya Allah permudahkan. Allah miyasir walatu asir. Ya Allah permudahkan. Permudahkan. Berapa ramai? Atau kita nak ambil mudah saja. Kita nak mudah, ambil mudah, ambil mudah, ambil mudah. Tuan. Akhirnya, mudah-mudah kita tinggalkan Allah Ta'ala. Mudah-mudah dia kita tinggalkan Allah Ta'ala. Ini yang berlaku. Tuan. Jadi maknanya, nak bina takut ni adalah kita nak melihat kembali surah Allah Ta'ala. Kita nak mengenal kembali Allah SWT dengan segala suruhan dan larangan dia. Kita nak kenal tuan-tuan. Kita minta Allah Taala ya Allah. Antara caranya lagi, minta Allah tiupkan rasa takut kita kepada Allah. Kita kena ajar anak-anak kita takut kepada Allah tuan-tuan. Kita kena ajar. Sebab apa antara takut, cara nak takut dengan Allah, kita kena lihat ciptaan dia. Kita lihat ciptaan dia tuan-tuan kalau kita tak mampu nak lawan ciptaan dia tak usah fikir nak lawan Allah Taala. Kalau pun air pun kita tak boleh nak survive. Kita boleh lemas di dalam air. Dengan angin pun kita kalah, kita boleh ditiup tornado ataupun taufan. Dengan api pun kita kalah, kita boleh hangus terentung di bakar api. Itu baru makhluk dia tuan-tuan. Belum pencipta api, belum pencipta angin. Belum pencipta air tuan-tuan Allah kalau nak marah ni tuan-tuan Dia datangkan air Allah kalau nak marah ni tuan-tuan Dia hantar angin Allah kalau nak marah tuan-tuan Dia keluarkan api menjulang-julang dari perut bumi Maka kalau ciptaan dia pun kita tak boleh nak lawan Jangan cuba-cuba nak lawan ketentuan yang telah ditentukan Itu cara dia Cara kita nak takut Allah ni tuan-tuan Kita kena takut dengan ciptaan dia ha, Ini tak apa kita kena takut dengan ciptaan dia yang memang tak terlawan. Ni takut dengan isteri dia. Tak terlawan. Oh, isteri saya tak terlawan. Isteri punya lembut, li, liuk lentuk. Tu, tu pun takut. Oh, tak boleh. Maknanya takut yang tak bertempat. Lepas tu kena takut, tuan-tuan. Takutkan Allah. Bukan takut-takutkan. Ambil lah dia. Ambil lah dia. Ha, ini saya ulang kaji tuan-tuan. Kita ulang kaji. Supaya kita relatekan balik dengan pembuktian cinta. Ha? Jangan kita takut-takutkan benda yang tak patut takut tuan-tuan. Takutlah dia gelap tu. Amiklah dia hantu. Tak payah takut-takutkan benda yang tak patut ditakutkan tuan-tuan. Takutlah Allah. Alang-alang ha, takut. Biar takut sungguh-sungguh. Alang-alang takut. Biar takut sungguh-sungguh tuan-tuan. Takut dengan ciptaan Allah. Kamu tak takut ke Allah Ta'ala ni balas kamu. Saya cakap dekat anak-anak murid saya tuan-tuan. Saya cakap apa? Kamu boleh lari dengan ustaz. Kamu boleh lari dengan mak ayah kamu. Kamu boleh lari daripada manusia tapi sekali Allah tangkap kamu, mak ayah kamu tak boleh tolong, siapa pun tak boleh tolong. Di saat kamu buat kesusahan, di saat kamu buat perkara-perkara mungkar, Allah perhati saja. Jangan sampai kena tangkap dengan Allah. Allahu Akbar. Tuan-tuan kena macam tu tuan-tuan. Uh, -tuan. takutnya dia. Ingat Allah is watching. Tapi Allah Ta'ala ni sifatnya Rahman Rahimi tuan-tuan. Sebab tu orang tak takut Allah ni. Antaranya ulama cerita tuan-tuan. Kenapa dalam perbahasan? Kenapa orang tak takut Allah? Antaranya adalah kerana Allah bukan jenis membalas. Di dunia Allah bukan lagi muntakim. Allah bukan membalas. Dalam satu riwayat menyatakan Allah Ta'ala kata kalau aku mengadili semua penduduk bumi ini maka hancur semua. Maka di bumi ni tuan-tuan Allah belum mengadili lagi. Allah belum menghukumi lagi. Hanya Allah berikan teguran-teguran saja. Jadi sebab itu kadang-kadang orang ambil kesempatan. Take for granted. Bergaduh dengan suami, okey lagi. Tengok-tengok celik mata, suami ada lagi. Tengok makan, kenyang lagi. Hai, tak ada masalah. Dosa dia tuan-tuan, dia tidak instant nampak. Nampak tak Allah punya hebat dia? Eh kita ni kalau buat salah dengan orang kita on the spot nampak tak? Tapi kalau buat salah dengan Allah Taala, Allah simpan kesalahan tu. Kalau bayang kalau kalau buat dosa, instant nampak. Uh jangan. Tapi ada dosanya instant, cash and carry tuan. Ini dosa deraka. Dosa deraka cash and carry. Dosa deraka dengan suami sebab deraka ni hanya pada dua keadaan. Deraka pada suami, deraka pada mak ayah. Tak ada suami deraka kepada isteri, tak ada. Tak ada mak ayah deraka kepada anak, tak ada. Tapi anak-anak tu ada deraka dengan mak ayah. Suami isteri ada deraka. Dosa deraka, cash and carry. Itu pun Allah tak bagi on the spot. Jadi di situ dalam perbahasan sifat Allah Latif, kelembutan. Kita tertipu dengan kelembutan itu. Ditipu surah Al-Fatir ayat 5 tuan-tuan. Syaitan menipu kita lagi sekali tentang Allah. Tak apa. It's okay, relax brother. Allah ni maha pengampun, relax brother. Katanya <laughs> macam tu. Allah ni okay. Dalam okay-okay tu, langsung dia ketepi ke Allah Ta'ala. Hati-hati. Ha? Jadi sedang imam mulia ke Allah Subhanahu Ta'ala. Maknanya, bila kita bina takut, mulai hari ni kita kena letak ketakutan. Walaupun kita tak boleh dapat rasa tu lagi secara total. Tetapi dengan ilmu Allah Ta'ala ni, sedikit sebanyak membantu kita untuk bina takut. Tuan-tuan sedang jemaah mula ke Allah Ta'ala. Kalau benar kita takut kehilangan dunia ni, takutlah dengan kemukaan Allah. Kalau betul kita takut kehilangan dunia. Semua orang takut hilang dunia, betul tak? Takut habis duit, takut hilang suami, takut hilang anak, takut hilang semua perkara dunia. Semua takut, tuan-tuan. Jadi takut untuk hilang semua ni, kita kena tekad dengan satu fahaman bahawa yang boleh menghilangkan semua ini hanya Allah. Hanya Allah yang boleh menghilangkan Manusia tak boleh menghilangkan dunia ni pun. Yang dunia ni tidak boleh hilang sendiri. Tidak boleh. Ha? Tidak boleh hilang sendiri. Uh, tak ada tiba-tiba hilang dia tak ada tuan-tuan. Allah. Jadi kalang-kalang takut ni tuan-tuan. Kalau betul kita sayangkan takut kehilangan dunia ni. Takutlah dengan Allah yang hilangkan. Ha, itu je. Jadi maknanya. Contoh duit. Takut duit habis tuan-tuan. Jadi gunakan di tempat yang baik. Ah ha, ini alihkan ketakutan itu dengan harapan pula, raja. Ha, pergi pada yang kedua, raja. Takut kepada Allah ni tidak habis kat situ, tuan-tuan. Dia kena ada raja. Kata Al-Imam Ghazali rahimahullah. Sayap ni seperti sayap sayap burung, tuan-tuan. Dia kena sama naik. Baru dia boleh terbang. Dia khauf dan raja. Dan raja ini adalah kalau kita takut kepada Allah, imbangi dia dengan amalan. Aa, takut kepada Allah bukan duduk saja. Ha, ataupun lari. Tidak. Takut kepada Allah, maka imbangi je dengan amalan. Maka kalau takut keadaan dunia ini hancur, tuan -tuan. kita hancur kan? Maka imbanginya dengan amalan. Datangkan raja, yang ini harap. Kita nak harap Allah Ta'ala ridha kita. Kita nak harapkan keredaan Allah, maka kita kena convert dunia ini, tuan-tuan. Dunia ini dengan apa saja suruhan Allah taala satu cara dia maknanya kita nak mengakhiratkan dunia ni sebagai contoh suami kita lihat suami tuan-tuan bukan dengan suami dah dengan amal pada suami kalau betul kita tak nak hilang suami maka jaga amalan pada suami bukan sibuk jaga suami sudah-sudah tu jaga suami tu sudah lah jaga suami tak ke mana pun pergi saya pandai jaga. Kita suami kena jaga makan dia. Kena jaga minum dia. Kena jaga pakai dia. lala sekali makan minum. Uh, make, make. Dekat Thailand tu dapat. Dia yeah, ber-ber. Ha, habis. Kau pakai. Orang jual baju ramai. Wah oh, dia fitting-fitting semua. Duk nampak jaga benda-benda. Tak ke mana tuan-tuan. Sebab tu ramai orang kecewa dengan menjaga suami. Puah jaga suami saya ustaz. Dia tak hargai. Siapa suruh jaga suami? Jaga amalan kamu pada suami. Oh, gitu. Tak ngaji lah ustaz. Siapa suruh tak ngaji? Kebanyakannya tak ngaji mesti kena mentam Teti lah. Tertiarap. Dah terduduk baru. Tak nampak. Terang-terang suruh jaga amalan. Sama dengan kita sebagai suami. Jaga amalan pada isteri. Ia ni jaga didik. Jaga taat. Jaga. Allah suruh jaga amalan. Bukan jaga orang. Tak terjaga orang ni tuan-tuan. Orang ni Allah jaga. Ha? Allah jaga. Allah jaga kita, Allah jaga si kita, Allah jaga anak kita, Allah jaga rumah kita pun. Apa bukti Allah jaga? Dah, kita tidur tu siapa jaga? Jaga. Jaga, jaga pun tidur. Saya kalau balik malam malam tu. Kita kena orang tin. Oh. Ingat kita bayar dia jaga kita. Dia tidur tuan-tuan. Sebab tu sifat Allah ni tak tidur-tidur. Sebab apa sifat Allah tu tak tidur-tidur? Sebab nak jaga kita yang tidur ni lah Siapa dengkur lagi tuan-tuan Dia dah, dah, dah lupa bini sebelah Walaupun sayang sungguh ni Baru kahwin malam pertama Tidur dah, lupa lah Dah mana-mana pergi dah Tak bukti Allah jaga Buk Bukti Allah jaga apa? Allah jaga time kita tidur lah tuan-tuan Itu bukti Allah jaga Anak kita, harta kita, semua-semua tu Allah jaga kita dah tak terjaga dah. Kita tidur dah. Dah mati dah kata ulama mati tidur adalah mati kecil bagi kita. Siapa jaga? Tak ada sayangnya kita kat isteri atau suami Awak awak jangan tidur dulu je jaga abang. Tak ada masa nak jaga abang saya nak tidur. Abang-abang jangan tidur je abang jaga saya. Hm, tak ke mana tuan-tuan. Tidur kita kejap lagi. Allah je yang jaga kita. Cuma kita tak nampak. Baik, maknanya jaga amalan. Jaga amalan. Ini harap. Raja ini bermaksud menjaga amalan agar mendapat keredoan. Ada ha, jaga amalan agar mendapat keredoan. Itu raja. Baik, bila kita ada takut dan raja, maka Allah tiupkan sayang. Baru datang cinta. Cinta tak datang dengan tiba-tiba. Tak ada tiba-tiba cinta. Ada tak ada. Dia mesti ada dua jalan ini. Tak siapa tak melalui dua jalan dia belum bercinta. Dia mas bukti dia belum bercinta penuh dengan derita. Kejap-kejap gaduh, kejap-kejap mengajuk, kejap-kejap iri, kejap-kejap dengki. Apa punya cerita hidup macam ni? Maknanya kita belum takut Allah, tuan-tuan. Tak takut dengan Allah. Ah, ha, tu dia. Belum lagi. Kita belum harap. Kita tak harap pun dengan Allah dengan amalan. Ada orang tak harap pun. Aku tak harap pun kau. Huh, dia cakap macam tu. Dia boleh tak beramal dengan suami dia. Dia boleh tak beramal dengan ketaatan yang Allah suruh. Dia buat tak tahu dia. Hati-hati. Nampak? Sebab tu sedang jemahnya muliqah Allah Ta'ala. Bila kita jaga amalan ni. Maka kita akan dapat kegembiraan. Kegembiraan ni dengan amalan tuan-tuan. Suratul Baqarah ayat 25. Tuan-tuan boleh rujuk. وَبَشِّرِ اللَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَةُ Nampak? Kabarkan berita gembira Orang bercinta je boleh gembira Tak bercinta tak boleh gembira tuan-tuan Tu Ustaz Duk kapa-kapa tu Ustaz Duk tergedik-gedik berdua tu Remaja-remaja Bukan remaja-remaja perubah pun ada tuan-tuan Dia belum lagi gembira tu Dia seronok-seronok je Sekejap lagi dia bergaduh lah Tengok sekejap lagi Orang yang gembira ni adalah orang yang beramal. Allah dah kakak dah. Jadi maknanya, kalau kita gembira ni, contoh saya tengah ceramah ni, kuliah ni. Ada baru-baru ni pula, ada lah orang duduk nyampai-nyampai kan. Ustaz, dia cakap lah dia salah seorang pada tahu je. Ustaz tu happy je, nak kahwin lagi ke? Anda ingat saya happy nak kahwin lagi je? Ha? Tak kerti bahasa. Sebab tu orang kadang... Yang dah mengaji pun... Oh hara juga melihat orang. Bila kita duduk dengan amalan... Happy, gembira dengan amalan. Semangat dengan amalan. Semangat dengan cerita tentang Allah. Semangat dengan mengajak orang kepada kebenaran. Tak ada maknanya dengan manusia kita semangat. Tak ada. Anda ingat kahwin macam so, so, no. cerita peramli Nyok-sok-sonok. Cerita kahwin dia gelap-gelap suka. Sampai mana anda nak semangat dengan kahwin? Sekadar perkahwinan memberi semangat, berapa ramai orang menangis dengan perkahwinan? Bagi tahu saya. Ni terbaru ni, terbaru. Saya tengok sok khabar bila semalam ke apa petikan. Petikan daripada mahkamah mana entah saya tengok ada orang kerat keratan akbar bercerai di usia emas. Ramai bercerai di usia emas. Ni keratan akbar ni saya baca tadi saya lupa nak nak ni, ni, bagi tempe ni. Orang kata ustaz cerita kahwin, kahwin, kahwin. Dah tu. Ramai tu tunggang langgang rumah tangga. Apa cerita? Lepas tu cerita. Gembiranya ustaz dah kahwin. Ih, saya geram tu. Eh. Dia ingat kita yang gembira ni kat orang ke mak. Tak maaf cakap. Jangan underestimate. Awak tak pandang menengok, belajar cara tengok. Oh, semangat betul ustaz ni. Semangat betul ustaz. Hmm. Ha, jangan. Jangan kita ni kita kalau kita tak tahu mengukur jangan ukur. Faham? Ha, tu cerita dia. Jangan mandai-mandai. Kalau kita jenis tak semangat untuk amal, jadi janganlah kita andai estimate orang. Dia ni semangat ni lain macam dia ada maknanya ni. Eh, senyum ada makna ni Ustaz. Semangat ni cerita ni. Saya dulu sampai sekarang semangat dia. Siapa jumpa saya one to one tahulah. Saya, anda ingat saya ada masa untuk sakit kepala? <laughs> lagi lagi cerita topik-topik yang memang kena topik. Ha, macam rumah tangga memang topik saya. Memang saya, saya semangat cerita dalam bab rumah tangga. Eng faham? Ha, ada orang dia cerita rumah tangga sebab nak cerita nak jaga perasaan isteri-isteri. Biasalah tu, semangat nak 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 raikan perempuan, nak raih dah, dah dah. Saya semangat cerita kerana padanya ada cinta Allah. Saya semangat nak cerita. Semangat nak bagi tahu tentang betapa hebatnya sesuatu hubungan itu bila ada cinta Allah semangat saya nak cerita. Tak ada kena mengena nak semangat nak cerita tentang perempuan isteri saya begini gini, ah isteri saya begini. tak payah saya tak mau cerita bab-bab tu. Hmm? tak ada kena mengena dengan kebahagiaan sebenar bagi orang beriman. Bahagia orang beriman bukan dengan kebenaran. Bahagia dengan orang beriman bukan dengan pujian, tapi bahagia orang beriman dengan amalan tadi tuan-tuan. kalau betul-betul syahimah mula ke Allah Taala, kalau betul ikut cara ni, anda akan semangat tengok nanti. Semangat betul lah aku tengok ni. Ha? Dan dia macam apa-apa je ni. Ha, kita pun pening. Ha, ha, ha. Dengan amalan lah ha, tuan-tuan. Amalan yang membuatkan kita semangat. Kita masih mencari-cari jalan nak semangat. Hmm. Nak kahwin lagi baru nak semangat. Lepas tu bergaduh semangat benda -nya. Anda ingat kahwin tu semangat ke? Kalau tak ada amalan dalam perkahwinan, tuan-tuan mimpi nak semangat. Meniaga kita kena semangat. iyalah tu semangat. Saya nak tengok setengah mana dia meniaga semangat. Tengok sehari dua boleh. Tiga hari sebulan, setahun, dua tahun tengok. Orang tak beli, orang tak datang, orang condemn, ada ah, pening. Ah sudah. Sebab tu saya baru ni saya upload. Saya, saya up status tentang perniagaan. Kalau dia jujur meniaga, Allah akan kekalkan dia. Jujur ni tak kira tau. Tak kira lah orang tu iman atau tidak. Jujur je, long lasting. Apatah lagi orang beriman, lebihlah kena jujur. Ha, dia ingat nak semangat, dia panggil semangat apa? semangat tak ayam. Sebab dia punya semangat dekat figure. Dia punya semangat dekat benda. Tak jadi apa tuan-tuan. Kalau waktu ketika tengah naik, seronok lah. Cuba tengok yang kadang-kadang orang yang overacting, overclaim, semangat. Bogeria nak jual produk semangat. Lepas tu mana pergi? Saya tengok orang yang overacting menjual. Saya tengok kat mana dia sekarang. Minta maaf cakap. Kalau ustaz bercakap ni ustaz ke? Saya peniaga ni. Benda yang paling susah nak berniaga. Tak ada produk. Tak ada kertas. Tak ada benda. Apa dia? Ni ilmu. Niaga? ke? Ya. Ni peniaga mengajak da'a ila Allah. Mengajak pada Allah. Ha, the ultimate peniaga itu berniaga dengan Allah. Ha, susah. Susah. Keuntungan bukan dapat instant. Dia ada masa, period dia. 10 tahun tuan-tuan Nak dapat orang faham, belum lagi orang lagi. Ha, kita tak tahu ke mana pergi. Ha, tak ada nak pergi ria pun. Nak kena semua, kita kena semangat ni, ni. Tak ada. Saya jalan dia. Dia steady dia. Dia ada space in. Ha, dia kata, uh, apa? Prof, uh, Dato' Prof. Aziz. Uh, bekas UMK. Uh, TNC UMK. Dia lalu ingatkan saya. Pace and space. Ha, tu bahasa Jawa dia. Pace. Ada tapak. Ada dia punya. And space. Ruang. Setiap perkara tu dia ada... Kematangan. Dia panggil tempoh matang. sesuatu benda tu ada. You tak boleh nak push pun. Tak boleh nak beri. Tak payah. Kadang-kadang kita tengok. Eh, dia kadang-kadang cakap. Benda yang tak ada. Over clean. Tak boleh. Sentuh, tak boleh. Belum macam tu tak boleh. Amalan yang berlebih-lebihan. Dia panggil... Uh, uh, dia panggil gulu, pelampau, melampau, gulu dia panggil gulu, melampau tuan-tuan. Dia kalau bercakap perasaan, biasa yang bercakap ni kalau amalan dia tuan-tuan, dia dia konsisten. Tapi kalau masuk perasaan, perasaan ni emosi, uh, nafsu. Kalau dia beramal ni tuan-tuan, bernafsu, yakni dengan nafsu, bukan dengan wahyu kemudian nafsunya ditundukkan. Dia excited, excited. Sebab tu jangan. Sebab tu dalam beramal dia tak boleh, oh agresif, agresif. Jangan tuan-tuan. Ngaji ni bukan agresif, saya semangat. Semangat lain, agresif lain. Agresif ni je boleh berlebihan. Kau cakap berjela-jela, dia tulis. Oh, dia punya ayat, apa-apa-apa. Lepas tu hilang. cakap beria-ia tuan-tuan. Tak boleh, amalan ni, Nabi dah bagi indikator. Sedikit, setiap koma. Kalau anda meniaga, kalau nak jaga amalan, nampak nice. Sikit je, sap. Sharp, jelas, orang terima, nak beli, di sini datang nak yakin dengan rezeki. Tak payah cakap banyak tuan. Bila produk itu, bila anda punya amalan ni betul-betul meet the target. Betul-betul mengisi keperluan yang Allah dah izinkan. InsyaAllah Allah datangkan. Macam malam ni lah tuan-tuan. Saya tak perlu nak marilah, dengar, marilah, marilah, tak ada nak beri ajak dah. Allah hantar, saya tinggalkan persiapkan diri saya lah. Saya persiapkan. Saya nak bagi apa yang sepatut nak bagi. Saya kena cakap dengan jelas. Dan saya kena ada kesungguhan. Kena ada kena amalan tu kena menjiwai. Barulah sampai. Tuan. Tak kisah berapa orang nak dengar. Berapa orang nak beli. Berapa orang nak datang. Itu bukan urusan saya. Urusan saya adalah menyampaikan dengan jelas. Dan difahami. Kalau tak faham, minta Allah Ta'ala. Ya Allah, fahamkanlah ya Allah. Amin. Bagi faham. Bayar tuan-tuan. Sebab tu amalan ni kalau kita tengok orang tu macam beria-ia dia kita tengok. Dia boleh sustain ke tidak? Sebab tu dalam amalan dia ada harap dan takut. Dia, dia tidak boleh. Dia panggil wasoto. Dalam Islam dia panggil wasoto. Pertengahan. Pertengahan ni bukan maksud buat tengah-tengah. Tidak. Pertengahan ni maksud dia ada istiqomah. Dia konsisten tuan-tuan. Nampak macam sedikit tapi dia momentum dia go. Pergi. Dia tak berlebihan. Dia bab kebenaran tidak boleh berlebihan. Biasa yang berlebihan ni bab perasaan. Kebenaran dia akan bercakap apa yang ada je. Yang tak ada dia tak cakap. Macam produk, dia takkan boleh berlebih. Ya okey. Macam-macam ia, oh ini, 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 ini. Padahal benda, benda tak ada pun benda, -benda tu. Dia panggil apa? Wayang kulit lebih. Ha, itu dia. Jangan tuan-tuan. Kejujuran itu ketulinan, genuin. Jujur ni genuin. Genuine ni dia tidak berlebih-lebihan just nice. Ha eh? tapi ada masalah. Ada masalah. Ha, ada masalah. Benda ni perlukan masa sebab tu Allah kata wal asur, innal insana fil khus illa lazina amanu. Ha? Jadi sebenarnya mulakan Allah SWT. taala. Ini yang kita nak faham. Adapun dalam kita beramal, pertahankan amalan. Ini yang susah nak buat tuan-tuan. Dalam nak pertahankan amalan di situ akan ada masuk campur aduk perasaan kita. Sebab perasaan kita selingkali gelojoh, ajilah, nak segera. Kita ni nak nak instant. Nak nak semua cepat. Nak cepat, dia, dia nak cepat habis. <laughs> nak cepat, nak cepat. Ha tu ajilah. Kita tak dididik untuk wastainu bis sabri. Sedangkan asas kepada amalan tu sabar. Semua tak kiralah Ulama syarahkan bab sabar ni dalam bab semua bab ada sabar. Sayang ada sabar, rezeki ada sabar, kuat ada sabar. Sabar ni menjadi meliputi semua. Sabur di yang terakhir tetapi meliputi semua. Kalau tak ada sabar, tak ada sayang. Kalau tak ada sabar, tak ada rezeki. Kalau tak ada sabar, tak adalah ilmu. Macam malam ni sabar ni ya Allah lah. Pukul sebelah dia bantai kelah ni ustaz. Ha, tu cengak-cengak, mata kan sabarlah. Saya pun sabar dalam menyampaikan. Ha, eh? Jadi maknanya ajilah tak boleh. Ajilah ini tak boleh. Eh? Uh, gopoh, dia nak cepat. Dia amalan tak boleh cepat. cepat. Sebab tu dalam solat dia tak ada tergesa-gesa. Segera ada, segerakan solat. Ha, tu ada. Tapi tak boleh tergesa-gesa Allah apa Allah ber tak ada tau maknina nabi kata tau maknina tak solat sebab tu ha, ini sekarang ni masing-masing ni solat sendiri kat rumah ni kalau jemaah ni okey lagi sebab tu kena jemaah jemaah ni biasa mengajar kita untuk tau maknina ikut imam Allahu akbar baca pun kena tunggu imam kalau baca sendiri bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin maliki yaumiddin iyyaka nasta'in siratal mustaqim Oh, batak solat tu tuan-tuan. Ha? Jangan dibuat main. Baca lah. Bitartil. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Seorang-seorang tuan-tuan. Ha? Tak ada siapa pun kacau tak. Yang kalang kabut juga. Tak ada seorang-seorang pun kalang kabut. Haa, tu dia. Ini ya, bahaya tu. Sebab tu kena ada imam. Kena belajar ikut imam. Kenapa kena solat berjemaah? Sebab nak ajar kita. Waktu-waktu macam ni contoh. Waktu-waktu yang kita tak jangka. Kita kena solat sendiri. Ah ha, tu dia. Sebab tu dalam bab amalan dia tak ada gelojoh, tak ada. Solat lah, tengok solat cukup lah. Allahu akbar. Slow dah. Kena pula jahar punya bacaan. Baca bitartil. tartil. Bismillahirrahmanirrahim. Baca lah. Alhamdulillahirrabbilalamin satu tu tartil bagi. Tak ada nak baca Quran pula memang bila tartil tak boleh nak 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 cepat. Walaupun ada bacaan cepat. Itu untuk hafazan boleh, tapi kalau nak baca biar menusuk sebab baca dengan hati bukan dengan mulut. Bila dengan hati hati kena tenang. Ini ni perbahasan tentang khusyuk pula. Khusyuk datang dengan tenang, tenang dulu. Tenang itu mesti dengan Allah. Allah bizikrillah yatama'inul qulub macam ni nak tenang kalau tidak dengan Allah. Nak dengan Allah kena jadikan hidup ni semua dengan Allah. Baru bolehlah solat. Nah, ya? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Khair. Hmm. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Khair. Alhamdulillah. Jadi maknanya kita kena faham. Amalan ni, amalan ni Saya kurang faham tentang kalau ustaz tanya mesti tak perlu jaga suami. Jaga amalan, tak perlu jaga suami ni maksudnya jaga amalan tu dah puan fadhilah dah jawab. Ah, bagus-bagus puan fadhilah. Okeylah tu. <laughs> Jangan jaga duit. Okey-okeylah saya ubah perkataan. Jangan jaga duit, ke jaga amalan pada duit. Ah, ha, mana? Cuba. Cuba, cuba. Jangan jaga duit. Sekarang ni orang sibuk jaga duit atau jaga amalan pada duit? Ah, ha, jawab. Beza orang jaga amalan pada duit dengan orang jaga duit. Kalau orang jaga duit, tinggal solat. Jaga duit, kalau orang jaga duit, apa dia buat? Dia buatlah benda-benda yang larang pun boleh. Jaga duit, kau lah duit suruh apa? Kalau duit nak jaga duitnya pasal kalau kata kena tipu-tipu, kalau kena rasuah-rasuah. Itu makna jaga duit. Tapi kalau jaga amalan pada duit apa amalan pada duit? Nafakah. Apa amalan pada duit? Sodakah. Apa amalan pada duit? Zakat. Apa amalan pada duit? Infak. Apa amalan pada duit? Simpan. Tak ada. Cepat <gupan>, no nak masuk simpan. Hai. Nyo dua puluh otak kita fikir simpan. Nombor satu. Simpan nombor satu. Hai, jangan. Kalau tak ada tujuan jangan simpan. Simpan untuk apa? Jaminan. Jangan ganggu iman. Simpan untuk apa? Untuk belajar. Tak apa. Untuk apa? Ustaz nanti sekarang untuk medical card. Ada medical card ada. Ada ah, bayarlah. Nak bayar medical card. Bayarlah. Ah Itu umpama simpanan. Tak apa. Tapi jangan nanti ah, kamu sakit, kamu mati, kau tak ada duit, susah nanti. Ah dok. Kan tu saya cakap ah, ni yang berniaga ni. Kadang-kadang dia cerita buat perasaan nak ambil keuntungan melalui keadaan itu. You create, dia panggil urgency. Macam contoh sekarang pandemik ni. Ha, you create situation and then you nak dapat kepentingan daripada keuntungan keadaan tu. Sehingga sehingga menzalimi orang. Terpaksa lah beri-beri cari duit lah nak bayar dua kata. Kawan ni nak beli susu pun payah. Nak makan pun payah. Kita payahkan lagi. Kamu tak 200 ni ha, patut kamu reserve lah untuk ni. Padahal bonus aku bulan ni daripada 200, okey seorang dapat 5%. Okey, berapa orang lagi aku nak dapat ni? 100 orang ha, 5% darab. Nampak tak? Kita betul ke nak tolong dia waktu susah atau nak tolong kita yang susah ni? Sebab tu meniaga biar jujur. Kalau nak tolong orang, tolong betul-betul. Kita pun tak nak tolong orang, kita nyusah orang. Buat dia panik. Buat dia takut. Buat dia risau. Ini yang bahaya. Sebab tu marah ni. Sama lah dengan suami tadi. Jaga suami atau jaga amalan pada suami. Nak jaga suami ni akan terjaga bila isteri jaga amalan. Apa dia? Isteri soleha. Mana-mana isteri yang menjadi isteri soleha, suami dia terjaga. Ni sibuk nak jaga suami. Abang, amboi oh abang i see you eh ha abang jangan main, main eh eh ha? oh memang tak ke manalah nak jaga suami macam tu saya sayangkan abang tahu parang sebelah abang buat perangai pang kena saya nak jaga abang itu bukan jaga itu memang nak cari pasal faham jaga ni kau apa yang Allah suruh kamu buat urusan kamu sebagai isteri. Terjagalah suami tu. Isteri suami pula buat urusan sebagai suami. Terjagalah isteri. Tak payah sibuk nak jaga isteri. Tengok ni isteri. Haa, gimana, gimana? Tak adanya. Jaga suruhan. Allah suruh didik, didik. Allah suruh bimbing, bimbing. Allah suruh bagi nafkah, bagi. Allah suruh buat terjagalah isteri tu sibuk jaga saya memang jaga si saya ni ustaz macam nak jaga saya kena pastikan badan dia saya pastikan Lepas tu tayang kau orang public property itu kan jaga tuan itu jaga-jaga ah -jaga. ha, bulan nanti habis hancur lebur ha? allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad khair hmm. jadi sedangnya mah yang muliakan allah subhanahu wa taala macam bini-bini ku gangster je ustaz Tahu tak apa. Ha, ah, okay. Mula-mula nak kontrol. Lala sekali, out of control. Ha, ah, habislah. Ha? Ah. Ah, abang pun rasa dah macam dia jaga macam anak kecil. Ha, ah, itulah. Dia jaga anak dengan dengan bapak. Bapak sekali dia anak kan. Ni lah, paknya pun sama. Pak pun sama. Dia samakan pak dengan anak-anak. Subhanallah. Hancurlah rumah tangga macam tu. Suami isteri ni dia kena ikramkan suami, dia kena muliakan suami. Anak kena muliakan mak ayah. Kalau dalam rumah tangga you feel buat benda tu, you feel semua. Ikram. Seorang anak murid kena ikramkan guru, ikram apa muliakan. Ni dak suami yang muliakan isteri. Terbalik. Patut isteri kena muliakan suami. Kalau ikut kitab mu'imah. Ada yang duduk ngaji kitab mu'imah. Sila baca. Saya dalam ni saya konkludkan kan je. Suami duduk atas. Isteri duduk bawah. Melutut yang memen Ini dah. Dia duduk atas. Kaki duk one time macam tu duduk. hai Pilih aku. Lalu depan langgar je. Hmm. Mulia kan tunduk sikit. Macam-macam anak-anak duduk lalu depan. Tak boleh lalu belakang macam tu. Bercakap minta izin. Abang. Uh, boleh jemah cakap bang. Tak payah. Ha, tak oh, okey okey. Buat surat. Buat surat. Lah. Tulis surat. <laughs> Apa suami? Ha, uh, kata uh, bang jemah nak cakap sikit. Ah ha, cakap. Bang jemah rasa jemah nak bagi pendapat. Ha. ini dah. Ni bang dengar sikit bang. Jemah nak cakap ni. Abang ni dia bau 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 cakap. Amboi. missingkan bagi. Kawan tu pening kawan tu tengok. Sudah bini aku dah start dah. Dah start dah katanya. Ini habislah. Ini bukan jaga suami. Habis. Habis. Ha? Jadi sedangnya memulihkan Allah SWT. Walaupun menguji keimanan. Memanglah menguji keimanan. Kalau tak menguji keimanan itu bukan dengan nama amalan. Amalan memang menguji keimanan. Faham? Setiap amalan menguji keimanan. Walaupun menguji keimanan suami ini memanglah. Nama pun amalan untuk Allah. Memanglah teruji iman. Kalau tak teruji iman, maka bukan amalan. Dalam satu hadis Nabi SAW. Eh? Allah SWT. Okay. Dalam satu hadis Nabi SAW, Ruahu Bukhari. Cuma tengok. Yang mana Abu Hurairah RA bersabda, Rasulullah, berkata Rasulullah SAW bersabda, Hujibatin naru bis wa jannah bil maqarih. Makarih. Hujibatin naru bis wa hujibatin wa hujibatil jannatu bil makari. Yang maksudnya neraka dipagari dengan syahwat sedang syurga dipagari dengan amalan yang tidak disukai kebanyakan manusia. Rawahu Bukhari dan Muslim. Nah, bapa ramai yang suka muliakan suami? Kesuka dimuliakan wahai isteri, Wahai isteri, anda suka dimuliakan atau memuliakan? Mestilah dimuliakan. Ustaz kita orang perempuan. Orang perempuan ni kan kita kena gini, gini, gini. Eh banyak cerita ni. Ni hadis ni. Hadis ni kata, Nabi kata apa? Neraka dipagari dengan syahwat. Syahwat ni benda yang seronok. Kalau nak melawan suami, wuih, hidup. Hidup. Daripada duduk lemah, dia nak melawan, bagi dia. Cegih-cegih, betul. Nampak? Tapi cuba kalau nak ni, Allah letih lah, lemah lah, apa lah, payah lah. Saya tak boleh cakap macam macam alasan dia bagi. Nampak? Bila nak kuliah mengantuk ngantuk kata -ngantuk, ngantuk ustaz bila nak habis ni ustaz bila nak habis. Kalau tengoklah Facebook sampai pukul 3 pagi boleh lah kak. Nampak? Kalau pergi solat oh Allah berat aja batu. Tapi kalau nak pergi shopping, hmm Tiga minggu, tiga hari, tiga malam, tiga minggu tak balik, tak apa. Ha, ni dia, neraka dipagari dengan syahwat, sedang syurga dipagari dengan amalan yang tidak disukai. Kebanyakan manusia. Memang, tadi kata, macam menguji iman. Ya, memang menguji iman. Nama amalan. Memang menguji iman sebab ganjarannya syurga. Syurga ni ganjarannya luar biasa, tuan-tuan. Bukan ganjaran rumah banglo. Rumah banglo apalah sangat. Kejap lagi beli ni. Kejap lagi kena maintenance balik. Habis tu roboh ni roboh. Surga tak roboh tuan. lah. Surga makin cantik, makin cantik, makin cantik, makin cantik. Berbala tidak? Tuan-tuan, 60 tahun tuan-tuan anda semua kena susah. Diuji bertubi-tubi. 60 tahun katalah. Mari kita buat matematik. Ni bukti cinta ni. Sambil tu kita teruslah ni. Ha, Dah masuk tajuk ni. Katalah 60 tahun tuan-tuan anda diujingkan ujian yang dahsyat ya amat. 60 tahun untuk hidup senang kekal abadi. Berbalik tuan-tuan. 60 tahun bam kena bam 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 kena ya Allah. Tup-tup dapat syurga yang kekal abadi. Okeylah. Dari akal waras okey kan. Okey sangatlah. Tapi itulah kita tak reti dalam matematik akhirat. Kita tidak ada keyakinan kepada Allah. Kerana itulah tertipu dengan hasutan dunia. Ha, habis. Habislah. Ha? Ha, Sebab itu kita kena buktikan cinta kita ni. Dengan kita nak syurga kita, nak kembali di akhirat sana, tu bukti kita tu, tuan, tuan. Bukti orang yang cinta ni, dia dah mula sanggup korban sesuatu sanggup hilang sesuatu dia sanggup hilangkan sesuatu sebelum kehilangan yang lebih besar ha atau ayat dia hilangkan sesuatu sebelum anda kehilangan hilangkan sesuatu apa dia kita sanggup hilangkan harta kita demi pahala contoh sebelum anda kehilangan pahala kita sanggup hilangkan masa kita sekarang ni contoh satu jam, hilangkan masa kita. Sebelum kita kehilangan keberkatan dalam kehidupan. Ini ini yang kita nak buat, tuan-tuan. Ada orang dia sanggup hilangkan duit dia demi nak mendapat duit juga. Ataupun hilangkan duit dia demi nak dapat something dunia. Akhirnya kehilangan juga. Ha, nah? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Eh? Jadi maknanya, kalau kita lihat, dalam kita nak memahami kembali, pembuktian cinta kita adalah dengan kita meletakkan kefahaman yang utama dia kemuncak kepada kehidupan ini itu adalah dengan membuktikan apa yang kita suka itu yang cinta itu adalah ganjaran yang dijanjikan oleh Allah walaupun susah tuan-tuan tahu susah tetapi bersusah susahlah ah tu dia memang cinta itu susah Susah, bukan senang. Jangan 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 di di, di doktrin. Kita ni kan contoh kan. Kita suka kita bagi tamsilan yang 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 salah tuan-tuan. Contoh bab dunia ni kita suka menggambarkan yang senang-senang, yang indah-indah, seronoklah itu ini. Cita kita boleh ubah hidup kita kita ni ni. Padahal susah. Cuba cerita tu terang, susah dunia ni. Habis terang tu terang, terang cerita. Susah ni dunia ni sebenarnya tak sepertilah kita duk jangkakan tu yang kita nampak tu seronok je. Tapi dalam susah ni, dia ada cintanya. Cintalah penawar kepada susah itu. Tuan-tuan, sedangnya -tuan. Tuan -tuan, memulakan Allah Ta'ala. Dia panggil apa? Addicted. Dah ada, dah, dah, dah ada ketagihan, tuan-tuan. Orang yang ketagih cinta Allah ni, macam kalau kita nampak orang yang dunia lah. Walaupun kita tak boleh, saya tak boleh namakan itu cinta. Sebab cinta ni fitrah. Saya namakan dia itu sukalah. Kalau orang kalau dah suka pada suatu benda ni tuan, tuan, perasaan. Dia tak rasa susah dah. Sedangkan susah. Walhal benda tu susah tuan-tuan. Jadi maknanya pembuktian cinta ini adalah apabila benda yang dilihat susah bagi setengah orang tapi bagi diri dia tidak susah. Maka itu cinta. Contoh. Eh payahnya lah nak dengar ustaz ni macam ramai. Eh geliat aku ni urat nak dengar. Tapi kalau dah seronok dengar, mana Allah dah bagi cinta kita pada majlis ilmu. Ada orang tak boleh. Kita duduk, ngaji, keras kat situ. Orang lain tengok susah. Kita tak rasa susah. Dah rasa cinta. Rasa macam, eh tak ada kuliah ke lagi? Eh tak ada ke? Eh tak ada ke? Ha, aku nak dengar lah. Ha, aku ada ha, mula. Ha, maknanya benda tu susah. Tuan -tuan. Contoh, isteri nak taat susah. Nak sedekah susah nak solat susah wastainu bisabri wassala wa innaha lakabiratun illa alal khasyin minta tolonglah dengan sabar dan dirikan solat wa innaha Allah kata surah bakar 45 dan sesungguhnya wa innaha lakabiratun illa alal khasyin illa alal khasyin Maknanya melainkan ianya amat berat melainkan melainkan orang yang khusyuk, orang yang asyik. Khusyuk ni adalah orang yang asyik. Cinta itu buta. Cinta tu tak buta. Jangan guna perkataan cinta tu buta. Cinta tu fitrah yang buta kita. Sanggup buat apa saja bukan untuk dosa. Sanggup buat apa saja untuk Allah. Jadi cinta tu fitrah. Ha? <tuh> Hmm. Ya, jadi cinta tu fitrah. Isi sekarang mengidam jadi macam putri Adila yang simbol itu. Ya. Ini pengaruh TV, pengaruh kebendaan. Ya. Nak jadi soleh memang penat kan Ustaz? Bukan soleh aja penat semua benda. Penat. Duduk pun penat. Puan duduk nyandor. Eh, penatlah duduk. Semua benda penat. Tapi penat yang untuk Allah jadi nikmat. Kalau betul kita penat kerana Allah, Allah gantikan jadi nikmat. Allah ni maha kaya. Kita sebab tu kena ada kenal Allah. Kita berurusan dengan orang yang nampak berharta pun kita sanggup berpenat-penat. Akhirnya dibayar gaji puluh-puluh ribu pun kita okey. Ini maha kaya tuan-tuan. Takkanlah kita bekerja dengan maha kaya kita terseksa. Takkanlah kita kejut dengan yang maha kaya kita merana. Ini tak masuk akal, tuan-tuan. Jangan fitnah amalan. Minta maaf, Puan Rina. Ya. Saya sangat nak jaga benda-benda macam ni. Kita ni banyak memfitnah amalan. Terfitnah. Oh, penatnya jadi si soleha. Kita bagi gambaran merana. Sedangkan merana tu dosa kita. Kita yang merana. Kerana nafsu. Kita merana. Kerana dunia. Bukan kerana beramal. Beramal ni dah tak merana dah. Di saat seseorang itu beramal dengan ikhlas kepada Allah SWT. Tuan-tuan, sedang jemaah kepada Allah Taala mati pun sanggup. Mungkin kita tak sampai tahap mati sebab Allah tak pilih kita lagi. Tapi para sahabat dah buktikan tuan-tuan. Para sahabat dah, mati, dah buktikan. Sena Ali bin Talib karamallah wajah. Nak cabut panahnya ada pada kaki. Tunggu aku solat. Kita bukan panah belakang kaki. Luka sikit tak solat. Tak solat. Pening kita. Apa hari? Ni aku lambat sikit habis tak solat dah. Ini tengah sakit. Aku nak solat. Kau cabut luka ni. Panah ni time aku solat. Nikmat. Jadi jangan ja, ja, jangan kita kita klaim itu amal soleh dengan keadaan kita terseksa. Itu bukan amal soleh. Ama soleh bukan penampilan yang seksa. Tu seksa aku tengok dia ni. Ya Allah. Tu seksa lah kau jemaah jadi isteri soleh Itulah. Nak buat macam mana? Seronok aku tengok kau. Suami kau okey je kan? Kau pakai ketat-ketat pun aku tengok AP je. Itulah kau. Janganlah agama sangat. Aku dah cakap dah. Kita kena open-minded lah sikit. Ha ni Jemaah dengan jijah berdua. Si jijah ni pakai ketat. Si jemaah pakai tudung labu. Si tudung labuh ni kena tabuh dengan si yang pakai ketat. Kamu ni. Sebab tu jangan ekstrim, jangan agama. Aku tengok kesian kau terseksa ni. Itulah berat tanggungan aku ni. Berat. Tak payahlah buat drama sangatlah. Tak payah drama sangat. Maknanya, selagi mana kita bawa dunia, selagi itulah kita tersiksa yang ustaz yang tak bawa dunia dia belum beramal. Yang belum beramal memanglah seronok. Cuba dia beramal tengok. Kalau tak ikhlas dia beramal, Sek seksalah. Cuba dia ikhlas hati dia belajar. Bahagialah. Nampak? Ha, eh? Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Sebab tu saya nak kata baik antaranya contoh ejen-ejen kebenaran, eh? antara pejuang-pejuang. Apa yang anda kena bawa? Anda kena tunjukkan satu profiling diri. Lepas mengaji jadi apa? Kena tunjuklah profiling diri. Profil diri. Takkan sama dengan orang yang tak mengaji. Allah kata dah. Takkan sama tuan-tuan. Mestilah kena tunjukkan. Mesti ada kena satu perubahan. Kalau sama dengan yang tak mengaji alasan mana? Apa gunanya? Fitnah amalan banyakkan. Ya. Ya. Ah. Ha. Jadi tentu anda semua yang menonton malam ni sebab tu insya-Allah lah dengan dengan kaedah akhlak saf ni. Sebab saya melihat contoh antaranya satu contoh eh. Dalam bab cerita kematian saja sahabat menunjukkan begitu semangat untuk mati. Kita terbalik. Dah tak ada apa baru nak cerita pasal mati. Tengah ada macam-macam ni kita pulun benda lain. Kita nampak seronok dah untuk hidup dekat dunia. Kita sedih untuk mati. Allahu Akbar. Walaupunlah kematian tu memang benda yang ada menyedihkan. Tapi bagi orang yang beriman, mafumadis hadis tentang mafum hadis. Hadisnya panjang, nanti saya ambil mata, saya tak apa. Tapi mafumadis, hadis, Dato' Samsuri cerita. Orang kalau orang soleh ni, kalau dia meninggal tuan-tuan, dia kalau kita boleh dengar, seluruh makhluk boleh dengar. Dia kata apa? Cepatlah. Cepatlah tanam aku. Cepat tanam aku. Aku tak sabar nak masuk kubur. Itu orang soleh. Tapi kalau orang toleh tuan-tuan, kalau dia mati celaka aku. Celakalah aku, jangan tak aku tanah, aku tak nak celakalah aku. Maknanya kematian bagi orang soleh itu memang seronok. Cuma kita je tak dengar. Kita ni nampak mati tu sedih sebab perasaan kita. Betul lah tu, tak apalah diharuskan. Jangan meratap sudah. Tapi ceritanya hakikatnya orang orang beriman tuan-tuan. Kalau Allah tapi kalau Allah kata, Nabi kata, kalau kita dengarlah mayat bercakap, dengar kita-kita lagi. <laughs> Sebab tu Allah tutup dan Allah rahsiakan. Orang beriman, bila dia meninggal tuan-tuan, dia akan cakap cepat-cepat, aku tak sabar nak masuk kubur. Sebab tu antara benda yang tidak boleh dilambatkan adalah tanam jenazah. Tak boleh. Sebab bagi orang beriman yang meninggal, satu penyeksaan duduk atas bumi ni. Aku dah tak nak duduk kat bumi dah. Aku tak nak dah. Aku tak nak dah. Aku nak masuk cepat. Tersiksa kita. Macam kita lah kena tunggu kat launch. Mana ke tembang, tak sampai hari ni. Kita rimas kita. Ha, tu orang beriman. Dia rimas duduk kat dunia ni sebenarnya. Bila nak tahu? Bila mati. Bila mati kata Sina Ali bin Abi Talib karam wajah, Kita akan hidup yang sebenar. Tapi itulah kita tak sabar nak masuk kubur. Sebab dalam tu radah min riyadil jannah. Antara taman-taman syurga ada dalam kubur tu. Turun-turun je. -turun, ya? Welcome to Taman Syurga. Ini amalan kamu. Ini tempat dia. Okay, next kamu akan dapat bahagian kamu nanti. Tidurlah. Ha, nampak? Kalau takut mati sebab tak yakin mana cukup. Taubat. Tak payah takut mati. Taubat saja. Istighfar. Taubat banyak-banyak. InsyaAllah Allah cabutkan ketakutan itu. Fala khawfun alaihim walahum yahzanun. Surah Baqarah 62. Nampak? kita takut tu bukan dengan mati dosa kita. Jangan dengan mati, mati pasti. Takutlah dengan dosa kita. Jadi nak tak nak kena mati. Jadi kalau macam tu duh, tobatlah. Nah, banyakkan tobat kan saya ada upload terbaru ni Allah tak tak tanya pun kita sempurna tidak. Sebab Allah tahu kita banyak dosa. Allah tanya tobat ke tidak? Itu je. Sebab tu Allah letakkan satu sifat yang menjadi kecintaan bagi Allah Taala itu adalah orang yang banyak tobat. Ya banyak amalan tu menjadi ahlullah, waliullah. Tapi dalam amalan yang paling banyak itu adalah banyak taubat. Wali-wali Allah Ta'ala ni amalan mereka adalah banyak taubat. Ini ha, ni contoh ketiga, tiga kategori manusia ni. Tuan -tuan. Pertama manusia yang Allah ridha dan Allah cinta. Apa dia? Terlihat dosa diri tertutup dosa orang. Ha, tu. Ini Allah ridha orang macam ni. Dia terlihat makin belajar makin terlihat dosa diri tertutup dosa orang. Dia tak nampak orang lain ada dosa. Dapat dia je ada dosa. Lalu dia sibuk dengan dosa-dosa dia. Dia minta ampun. Ini orang yang Allah cintai. Yang Allah murka, nombor dua, nombor tiga. Apa dia? Terlihat dosa diri. Betul dah tu. Tapi terlihat juga dosa orang. Ni. <guluh> dia kan. Aku ni jahat. Dia pun jahat juga. Hai. Sama naik. Aku ni pernah buat jahat. Dia tengok orang. Dia mesti buat jahat juga macam aku. Sama kan? Maka dia cuba meletak, menghukum orang dengan dosa dia. Dan yang ketiga lagi bahaya. Apa dia? Terlihat dosa orang. Tertutup dosa sendiri. ini ha, jahannam terus. Ha, itu iblis. Ha, yang nombor dua tu kemungkinan bolehlah. Ada 50-50 lagi. Tapi yang nombor tiga ni habis. Tertutup dosa diri. Terbuka dosa orang. Ah ha, ni. Macam lupa dia tu pernah buat dosa dulu. Sehingga dia melihat dosa orang. Sehingga lupa dosa diri dia. Patutnya tertutup dosa orang dah. Tak nampak dah dosa orang. Sebab tu dalam Islam panggil tajassus. Mencari-cari dosa orang ni haram. Habis tak saya jumpa dosa dia. Kamu buka dosa orang, aib. Kamu tunggu Allah buka dosa kamu. Oh, memang tak boleh? Tak boleh. Oh, memang. Nampak? Allah ma'asali ala Muhammad wa ala ni Muhammad itu ba itu je dah jadi sedah jemah yang memuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Hmm. Itu caranya. Nah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya. Jadi sedah jemahnya memuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Khair. Jadi kesimpulan yang kita boleh buat pada malamnya bulan barokah ni, eh. Allahumma ya. salli ala Muhammad Jadi kesimpulannya baik. Jadi pembuktian itu saya buat kesimpulan untuk tajuk ni terus ya. Dia mesti bila perjalanan cinta itu mesti bermula dengan takut. Yang saya huraikan tadi, harap dan ianya membuahkan mahabbah. Mahabbah. Jadi di sini ada ciri-ciri yang kita dah bincangkan sebelum ini. Ciri-ciri itu. Ya ini ciri-cirinya adalah apabila Allah mencintainya. Allah mencintai. Allah Dengan cara apa Allah mencintai? Allah perkenalkan dirinya. Melalui ilmunya. Ilmu ya. Eh? Jalan ilmu. Jangan jalan do do bayang-bayang tak boleh. Maka Allah pilih. Anda semua yang duduk dalam majlis ilmu. tu tanda Allah cinta tu. Sebab apa nak pergi faham? Allah nak perkenalkan. Sebab tu makin beramal, makin kita belajar, nak kenal Allah sebenarnya. Semua kata guru saya, semua perjalanan ilmu ni, dia mesti menuju kepada Allah. Semua. Apa pun cabang ilmu, furuk ilmu, pecahan ilmu, semua mesti membawa kepada Allah. Walaupun dia berbicara soal fikih, fikah. Contoh solat. Solat kan fikih. Fikih kan? Bab solat. Tapi kita perbetulkan solat sebenarnya kita nak menuju pada Allah. Kita perbetulkan amalan-amalan ni semua ilmu ni menuju kepada Allah. Kalau ilmu tu tak menuju kepada Allah, itu ilmu tu batil. Tak membawa kita makin dekat dengan Allah itu batil. Jadi dengan ilmunya, apa pun furu, apatah lagi ilmu tauhid. Ilmu tasawuf macam malam ni, usul perbincangan kita ni akidah dan akhlak. Uslubnya ataupun kawaid kaedah kafiatnya soft. Semua perbahasan saya bersandarkan soft. Eh? Cuma saya huraikan terus saja. saya tak pergi kepada detail soft ni lah. Kalau perbahasan ilmiah, kita akan ceritakanlah soft tu. Hmm. Eh? Dia bukan perbahasan kosong. Eh? dia perbahasan ada kaedah. Sebab tu satu-satu kita rungkai. Macam contoh, dalam lisanul haq, ilmunya kita perbaiki lisan. lisan yang mana? Lisanul haq. Oh, lisanun haq. Oh, sebab tu contoh tadi kalam batin, cinta buta. Tu cinta buta tu kalam batil Cinta tak buta, buta tu kita. Cinta itu cahaya, cinta itu fitrah, cinta itu luar, cinta itu indah, cinta itu segala-galanya. Ya, kenapa? Sebab sifat Allah. Jangan nisbah cinta pada makhluk. Makhluk hancur, binasa, tak cinta, derita. Diri, sebab tu cinta nisbah pada makhluk jadi derita. Cinta nisbah pada benda jadi binasa. Habis Ustaz, macam mana? Macam tu dah. Boleh tak sebut I love you? Kalau itu saja binasa. Habis tu kena sebut Allah. Aku mencintaimu kerana Allah ataupun dengan cinta Allah aku mencintaimu. Itu ha, tu boleh. Mesti bismillah. Ha, contoh dalam bab sah ni tuan-tuan kita dah bincang tentang Iqra kan? Dalam sah sebelum ni kan ni kan kata kuncinya adalah bismillah. Ini ha, ni kalam makrifat. Dalam Quran dah ada dah ni. Ini ha, ni kalau makrifat. Bacalah ni tuan-tuan itu dengan syahadah. Baca ni kena melihat. Ini ha, ni kena ada ni. Qara'a. Bukan qala. Kalau qala sebut. Qara'a baca. Bila baca melihat. Bukankah kalam ataupun kalimah syahadah kita bermula dengan ashadu. Apa mana ashadu? Aku bersaksi. Bersaksi tu apa? Melihat. Bukankah kita bersaksi Allah Rabb bagi segala-galanya? Buta. ah buta lain cerita lah. Buta cerita lain. buta lah Ustaz. Dibutakan. Sebab apa? Dunia punya pasal. Ah dulu kita tak buta. Dapat jasad, lupa. Dapat jasad ni lupa lah. Tengok mata. Mata melihat. Padahal melihat dengan sifat Allah. Bukan sifat mata. Mata buta, Habis Ustaz, melihat ni dengan apa? Dengan Allah lah. Kalau tak dengan Allah, dengan apa lagi oh, oh, Ustaz? Itu, itu iman lah. Tak semua orang boleh terima melihat dengan Allah. Orang duk cakap melihat dengan... Uh, ...with the sign. Uh, a sign mengajar kita... ...melihat dengan sign benda Kalau sign pun kena tanya... kat mana duduknya penglihatan. Uh, doktor, saya nak tanya doktor... Ayah, kamu nak tanya apa? Uh, mata ni doktor, saya nak tanya, di manakah duduknya lihat? Di retinanya kah? Di saraf optiknya kah? Kat mana doktor? Doktor boleh terangkan? Aku tak tahu lihat kat mana. Yang aku tahu mata. Ha, tinggal lagi nak cakap benar atau tidak? Kalau dia cakap benar, Allah yang bagi lihat. Maksudnya asbab kejadian mata. Mata ni kejadian strukturnya begini tapi yang memberi lihat bukan mata Allah sebab itu Allah kata summa sawahu wa nafakha min ruh wa ja'alakum sam awal absar sama basar Allah tak cakap menjadikan mata Allah terus penglihatan pendengaran telinga pun pergi jumpa doktor telinga pakar telinga doktor saya nak tanya telinga ni kat mana duduknya mendengar gegendangnya ka, cupingnya ka, uratnya ka. Doktor punya aku pun tak tahu. Oh, tak tahu. Habis cerita. Yang tahu, saya tahu struktur telinga. Biologi ajar ni struktur telinga. Ini komponen telinga. Ha, jawablah dengan betul. Kalau tak tahu, cakap tak tahu. Ha, sebab tu yang bagi dengar Allah. Yang bagi lihat Allah. Ini ilmunya. Bukan ilmu kita. Nampak? Jelas. Ha, ini kita dah pinjang lah panjang lebar ni. Saya, saya nak, nak ringkaskan balik je. Jadi ilmunya mesti membawa kepada dia. Kalau ilmunya membawa kepada aku, itu bukan ilmunya. Ilmu yang telah dimanipulasi oleh manusia. Nampak diri pula. Patutnya belajar nak nampak Allah. Nak kenal Allah. ni kenal diri. Uh, saya, uh, saya, hmm, habis, ha? Main saya, saya, habislah. Saya, saya, habislah. Ustaz nak berubah ambil masa. Janganlah ambil masa. Berubah tak ambil masa. Berubah tak ambil masa. Nak dia berubah ni. Berubah ni dengan kesedaran. Sedar. Sebab tu kena dengan Allah. Kalau dengan diri memang tak sedar-sedar sampai ke sudah. Sebab tu dengan Allah. Minta Allah. Allah pasti ubah. Sebab tu hati milik Allah. Alhamdulillah lah Allah tak suruh kita jaga hati kita. Alhamdulillah Allah tak bagi hati tu duduk dekat, dekat orang lain ke apa ke. Hati kan dengan Allah. Maka apabila kita minta Allah, Allah lah akan uh, ubah anytime. Tinggal lagi bersungguh minta ke tidak. Itu je lah. Anda tak bersungguh. Masih lagi terpandang-pandang dunia. Masih lagi terngiang ngiang dengan dunia. Okey lah. Nampak? Haa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala li Muhammad. Ha. Hmm. Nak istiqomah susah. Memanglah susah. Kan saya cakap, semua ibadah susah. Kalau senang bukan ibadah namanya. <laughs> Kalau senang bukan ibadah. Okay, susah tu cuba samakan dengan susah bukan. Bila kata susah, Kenapa Allah buat susah? Sebab perlukan Allah. Jadi nak nak istiqomah tu susah. Sebab tu perlukan Allah. Kita kan bila susah boleh cari Allah. Contoh tengah sihat. Tak ada jauh lah tengah sihat. Ada kita masuk gym? Allah. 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 Ada. Angkat dumbbell. Allah. Tak ada. Tunggu sakit je lagi. Allah, Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Ha, kan? Kita sebut Allah dah. Tengah sehat? Hmm. Tak ada. Tengah bercinta? Bukan bercinta pun. Berperasaan. Sayang. Ni nak kahwin. Ada sebab Allah Allah? Tak ada. Bila nak kahwin? Awaklah bulan dan bintang. Awaklah, awaklah, awaklah. Tengok sehari. Edigan baling terbang, pingin terbang, periuk terbang. Ya Allah. Ya Allah, aku harapkan cinta. Ha, baru cari Allah. jadi memanglah susah. Jadi sebelum disusahkan, susah-susahlah. Ha, Susah-susahkanlah diri itu untuk mencari Allah. Tak ada jalan senang. Eh. Saya dah baca hadis tadi. Lah. Sebab tu hakikat kehidupan ni cerita the truth. Telling the truth. Bagi tahu sebenarnya susah. Ya, memang susah. Habis itu nak buat apa Ustaz? Kena minta Allah lah. Dah susah tu kena dengan Allah lah. Oh, ya tak iya. Ustaz selama ni saya ingat istiqomah dengan saya. Siapa suruh? Tak ada siapa boleh istiqomah melainkan dengan Allah. Aman tu billah. Hadisnya. Summas takib. Dimulakan dengan iman. Aman tu billah. Summas takib. Maknanya orang yang istiqomah adalah orang yang beriman. Beriman tu dengan Allah lah. Okey? Kupas Aku ke Ustaz nak berubah tapi nak tahu tekniknya. Berubah ni dengan ilmu ni. Ha, ni Panjang-panjang lebar ni cerita ni. Tak berubah ni. Dia mana dia berubah dengan teknik A, B, C, D. Berubah ni Allah dengan ilmu. Makin belajar, terakislah kejahilan itu. Berubahlah dia. Berubah ni hidayah, cahaya. Hilangnya gelap, datanglah terang. Sejauh mana kita buang kegelapan itu ataupun lari daripada kerosakan. Ha? Hilangkan, bersihkan. Itulah. Wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah beri kita ni sempurna. Kemudian Allah ilhamkan kita kerosakan, kefasikan dan ketakwaan. Beruntunglah yang menyucikan, merugilah yang mengotorinya. Jadi berubah ni Allah apabila kita dengan Allah. Tekniknya adalah kembali kepada Allah. Lihat dengan Allah. Boleh rujuk balik kelah-kelah yang sebelumnya. Sebab tu jangan berubah tu kerana makhluk. Jangan berubah tu sebab susah. Jangan nak berubah, kena ada momentum-momentum apa big big why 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 ni tak payah dah why why. Berubah ni untuk Allah. Barang siapa berhijrah. Jadi belajarlah terus dan teruskan belajar mengenai Allah. Okey? Ha, jadi Allah sendiri akan ubah kita. Cuma kita buat kerja kita untuk terus berada di jalan ini. InsyaAllah. Nah? Khair. Ha. Baik, jadi sebenarnya mahni mulia ke Allah Subhanahu Wa Taala. Ha. Jadi maknanya kita dah faham. Ha, ciri Allah mencintai kita perkenalkan diri dengan ilmu. Ah ha. ni tanda ni. Ni saya tengah kupas ni ha sebenarnya. Ni ni dengan ilmu ni. Okey. Ha, jadi ilmu pun dah dapat. Allah bagi kita macam duduk dalam kelas. Ni ni nak berubahlah ni. Ini antaranya dah berubahlah. Ah ha, kan. Sebelum ni time-time macam ni dah mungkin tidur dah kan. Ha. ataupun dah kita tengok apa sekarang kita boleh duduk dengan majlis ilmu satu jam setengah boleh keras kat depan handphone ni. Ha. tu tanda berubah lah tu. Kita kadang, kadang tak sedar perubahan itu. Rupanya kita dah berubah pun. Ha, tanpa sedar. Eh, ha, tanpa sedar sebenarnya. Tapi biarlah kita uh, sedarkan diri kita dengan ilmu yang kita pelajari ni. Khair. Kemudian bila kita dah faham uh, apa lagi Allah bagi apa? Allah bagi kita ni nikmat yakin dengan ganjaran. Antara cinta tu yakin pun datang dengan ganjaran Allah. Datang rasa yakin dengan ganjaran dan apa lagi Allah bagi kita ni uh, akan diberikan keampunan. Itu tanda Allah cinta kita. Maka macam mana nak dapat keampunan? Antara ciri-cirinya Allah buat kita lembut untuk meminta ampun. Allah buat kita ni meminta keampunan. Dan meminta keampunan ni datanglah satu sifat pada diri memaafkan. Memaafkan ini akan menjadi satu sifat yang tidak boleh lekang, lari daripada diri seseorang yang dipilih oleh Allah untuk diberikan keampunan. Hati dia jadi lembut untuk memaafkan. Ah, tak apalah, syuki. Macam contoh macam bagi Nabi SAW. Ha, kalau orang tegur kita dah berubah macam mana Ustaz? Orang tegur berubah tu tegur ubah apa? Jangan pula kau dah berubah sekarang. Uh, Sakina. Sakinah. Dulu aku tengok kamu dulu. Macam sekarang kamu sikit-sikit Allah. Sikit-sikit Allah. Ha, macam tu tak payah dengar lah orang macam tu. Uh, eh? Kalau orang yang tegur tu adalah orang yang alim. Orang yang ada uh, petunjuk Allah. Ha, itu kita kena dengar. Tapi kalau orang cuba membandingkan diri kita dulu dengan sekarang. itu tak payah lah. Eh? Khair. Baik. Jadi sedang imam mulakan Allah SWT. Kemudian bila dah macam tu datanglah satu sifat kita nak buktikan kita nak buktikan dengan apa buktikan dengan pertama sekali kita nak jumpa Allah datang satu sifat di dalam hati kita kata Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis kita nak jumpa Allah teringin datang satu keinginan menyebabkan uh, segala kesusahan bila nak jumpa Allah ni dia ada susah dia susah yang kita bincangkan tadilah dah tak merasa susah. Ha, ni dia kesimpulan dia. Orang yang buktikan cinta ni tuan-tuan, susah tidak merasa susah. Senang tidak dilalaikan dengan senang ataupun tidak merasa senang. Apa maksud tak merasa senang ni? Maknanya walaupun diberikan kelebihan, tapi dia tidak nampak kelebihan itu. Dia, dia nampak Allah yang lebihkan. Ha, itu dia. Dia nampak Allah je lah, dia tak ada sebab dia. Contoh para wali Allah, awliya dan para nabi dan rasul. Ada banyak kelebihan kan, mu'jizat lagi. ada nampak diri, tak nampak. Nampak Allah juga, itu dia. Susah, tak merasa susah. Jadi tak jadi kesusahan bagi dia. Wa ima mati di jalan Allah. oh ni hebat lah, ni syuhada lah ni. Kita tak rasa susah tuan. Kita mungkin susah lagi tapi tak apalah bagi masing-masing. Allah akan bagi kita bagi masing-masing amalan masing-masing insya-Allah. Amalan ni bukan milik kita, milik Allah. Allah akan bagi kita amalan yang kita mampu beramal. Dori jangan takut tuan-tuan. Allah akan bagi. Tak payah gunsing dengan amalan ni insya-Allah. Allah akan bagi. Yang penting kita nak je. Minta Allah Taala ya Allah bagilah aku amalan yang aku mampu beramal. Ha. Nampak macam susah tapi tak merasa susah. Contoh ada orang boleh beramal dengan baca Quran hari-hari. Jangan paksa orang. Orang lain tak boleh ikut kita. Kita lah. Sebab tu amalan ni Nabi tak pernah suruh-suruh. Uh, -suruh, sahabat mesti ni. Mesti buat ni tak. Setiap orang sahabat datang, setiap amalan berbeza. Sebab tu bila orang kumpulkan amalan, tak terbuat kita. Ya Allah banyak Ustaz. Yelah. Amalan ni ikutlah siapa-siapa. Ah, banyak amalan ni. Ah, kan? Ikut mana yang Allah pilih. Ya, jadi jangan main milih pula. InsyaAllah Allah akan dorongkan kita. Ada orang, sebab tu pintu syurga dia kan, pintu solat ada, pintu sonakah ada. Tapi isteri soleha untung lagi, semua pintu boleh masuk. Ah ha, kan? Isteri soleha untung, semua pintu dia boleh masuk. Ha, susah lah ustaz jadi isteri soleha. Ya susah. Sebab apa susah? Sebab senang sangat. Susahnya jadi isteri soleha ni sebab senang sangat. Saya nak bagi tahu tuan-tuan, susah ni jangan dah ingat susah yang kena berpeluh-peluh, beria Susah ni saya nak gambarkan betapa senangnya sampai kita ambil muda. Ah ha, tu nak bagi susah contoh pegang belut. Pegang belut ni tuan-tuan, nak tangkap tu susah. Tapi susah sebab apa? Licin. Apa ha, hala ni dia senang hilang tu. Tak betul niat tu boom hilang. Ngumpat orang tu hilang. Ah ha, dia tu. Susah dia bukan sebab susah dalam bentuk yang sampai beria macam suhada pun tuan tu, Susah pun Allah bagi senang. Tapi susah punya mudah sangat. Macam contoh, duduk, tak nafas, Allah. Kan semudah tu je. Tapi sebab mudah sangat tu jadi susah. Dia bukan sebab susah, bersusah-susah. Sebab susah-susah ni para Nabi dah ambil dah sebenarnya lagi Nabi SAW minta semua kesusahan bagi dekat Nabi. Tu Nabi doa. Minta biar. Sakit sakarat biar Nabi rasa. Susah biar Nabi. Semua Nabi nak tanggung. Tuan. Sehingga Allah angkat Ringan dia semua. Ha? ha? Jadi sedang jemaah yang mulia Allah SWT. Ha? Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Ya, setiap orang berbeza amalan. Jadi jangan nak banding-bandingkan engkau, oh engkau tak payah. Jangan banding-bandingkan amalan orang lain dengan amalan kita. Jangan banding membandingkan. Setiap orang ada yang Allah akan amanahkan. Eh, dan jangan kita rasa lebih pula dengan orang lain. Aku boleh tak tak tak. Tak ada apa-apa kelebihan melainkan hanya Allah lebihkan. Ingat pegang je tu. Uh, tak ada apa-apa kelebihan pun melainkan Allah yang lebihkan. Okey? Ah, uh, insya-Allah. Kayak bila senang tak merasa senang. Bila kita dah senang, bila sebab bila beramal dia akan jadi senang, tuan-tuan. Dan dia tak merasa senang. Ini kesimpulan kita pada malam ni. Tak merasa senang. Maknanya dia tidak ambil kesempatan. Lah. Dia tidak selesa lah dengan amalan tu. Ini orang yang membuktikan cinta Allah. Dia macam Nabi SAW. Uh, masih berdiri solat di malam hari. Sehingga ditegur oleh Aisyah RA. Bukankah kamu ni dah ahli syurga. Nabi kata salah ke aku nak bersyukur? Ah ha, siapa bengkak-bengkak kaki Nabi kan? Ha, dah, dah senang dah Nabi. Nabi dah dah confirm syurga dah, chop dah. Tapi Nabi SAW alaihi tak nak merasakan kesenangan itu untuk dia je. Ha, Nabi nak biar umat dia macam kita lah. Bila kita dah selesai masalah kita tuan bantu orang lain selesaikan masalah. Kita kena bantu orang. Ah ha, tu kena jadi orang yang paling bermanfaat. Jadi sedangnya mah mulia kawan ta'ala Antara kerja ejen kebenaran dan pejuang kebenaran yang adalah Anda kena cepat-cepat keluar daripada masalah Sebab ramai orang yang memerlukan bantuan Untuk menyelesaikan masalah Ramai orang perlukan bantuan eh? Jangan biarkan diri kita duduk alik Dengan masalah diri sendiri tak lepas-lepas lagi Sehingga kita susah nak bermanfaat untuk orang lain Memang kalau kita sedang bermasalah Macam mana nak bermanfaat untuk orang lain? Kita pun fikiran serabut, hati kita pun gusar, gelisah. Macam mana kita nak menenangkan? Macam mana kita nak membahagiakan? Jadi sebab itu kita kena cepat-cepat keluar daripada keadaan yang boleh merosakkan. Dulu saya marah juga orang cakap pasal poligami. Tapi lepas dengar pengajian ustaz baru saya faham. Jadi tak marah dah orang cakap pasal kahwin dua. Ya takkan tak nak Dengar kuliah saya baru faham ya sebab saya bukan mana-mandai nak cerita. Bukan saya bukan jadi melawakkan isu poligami tu. Sebab tu jangan, sebab tu jangan ada orang cakap ustaz kau cerita buat nur hidup. Ha, jangan, jangan salah dalam mentafsir eh. Saya berusaha untuk perbetulkan balik fitnah kepada amalan yang sepatutnya dipandang mulia tu. Amalan tu bukan amalan kecil-kecil tu. Amalan nabi tu. Ha, tapi sebab pandangan fitnah tu terlampau kuat sehingga kan kita meremehkan amalan yang tinggi makam dia. Rumah tangga kan tinggi kan amalan tu. Kawin seorang pun dah tinggi amalan. Kalau dua, tiga, empat. Ha, bayangkanlah. Seorang pun dah besar ganjaran di sisi Allah. Ini kan dua, tiga, empat. Bukan, bukan kerja kecil. Nak mendidik isteri ni bukan kerja senang. Susah. Jadi ketika orang boleh buat dengan baik, tak ada pula nak ke depan. Yang yang rosak-rosak tu lah cerita ke depan. Cerita buat bab pengalaman pula tu. Bab bergaduh, bab bertumbuk gitu. Yang baik-baik tak nak cerita. sebab tu kita kena ke depan. Saya terpaksa, bukan terpaksa kena pertahankan syariat itu balik, syiar itu. Ha? Kena bagi contohlah. lah. Itu saja. Khair, sidang jemaah mulia Allah Subhanahu Alhamdulillah, moga-moga Allah rahmati kita semua. Saya kira cukup setakat tu dulu. Ha, tu dia sebelah setengah dah. Allah Akbar. Kita nak habiskan topik pembuktian ni. Maknanya kita nak buktikan susah tak merasa susah. Senang tak merasa senang. Kita tak ambil kesempatan lah tuan-tuan. Eh. Apa kelebihan yang Allah bagi ni. Contoh tuan-tuan dah keluar pada masalah. Jangan kata aku tak nak rasa campur. Aku tak nak. Jangan. jangan. Kita kena bantu orang. Orang ada masalah kita kena offer. Kita kena dengar. Kita kena susah-susah lah pula. Susah-susah cari orang susah. Susah-susah nak dengar masalah orang. Susah-susah nak bantu orang. Kita kena macam tu tuan-tuan. Sebab Nabi macam tu. Ha? Ha, Susah-susah. Okey. Ha. Jadi itulah kaedahnya. InsyaAllah. Start saya dengar macam Ustaz. Banyak perkara besar yang diperlukan. MasyaAllah. Hazamifalir Rabbi. Ya. Mudah-mudahan Allah berkati kita semua. InsyaAllah. Ha. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Khair. Alhamdulillah. Baik saya kira cukup setakat tu dulu. Ha? macam mana nak cara nak bantu orang ha? Ha. isteri <laughs> kalau isteri masih cemburu je nak bantu orang betul ha, tak boleh lah macam tu kan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad khair saya kira cukup setakat tu dulu pengajian kita pada malam ni terima kasih banyak atas perhatian yang diberikan terima kasih banyak atas masa yang diberikan Allah taala sajalah membalas kesusahan anda semua uh, setia nak mendengar sampai habis rancangan ni alhamdulillah tanah ada syabas moga-moga Allah gantikan dengan kefahaman dan nikmat ketenangan bila faham ni tenang tuan bila kita faham kita tenang bila tenang kita boleh selesaikan banyak masalah eh bukan bermakna anda dengar anda terus selesaikan masalah tak masalah masih ada tapi bila kita ada caranya untuk kita bahaskan kita mula boleh ada fikiran yang terkawal hati yang jelas baru datang ilham yang baik-baik kan -baik. InsyaAllah. Jadi saya kira cukup setakat itu dulu. Minta maaf atas segala kekurangan, ketelanjuran dalam menyampaikan pengajian ini. Hanya Allah Ta'ala sajalah yang mampu menyempurnakan perbahasan ini. InsyaAllah jangan serik untuk terus istiqomah. Teruslah istiqomah dalam pengajian insyaAllah. Dan ajak lagi sahabat-sahabat, rakan taulan, saudara mara, adik-beradik, semualah. Ajaklah untuk sama-sama. Jangan jangan berhenti untuk sebarkan uh, kebenaran ini dalam pengajian insya-Allah. Baik, uh, cukup setakat tu dulu. Allah rahmati kita semua yang menonton malam ni. Moga-moga Allah pilih kita semua tu istiqamah dan dimasukkan dalam syurga-Nya tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Aku lu qali hadza wa lazim li wa lakum wa bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh dengan tasbih kafara dan suratul as. Subhanakallahumma wa bihamdi. Ashadu an la ilaha ila anta astaghfirullah wa atubah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asur. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والله أعلم بِسَوَابٍ تكبير الله أكبر